Tua-tua tahu dah di mana tiga guru yang terbaik ni. Kalaulah buat perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tak buat tu, perkara tu tak dikira bidah bagi sisi, di sisi mereka. Kerana apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bunyilah ke mana? Khairukum qarni, sebaik-baik kurun ialah kurun aku. Summal ladhina yalunahum, kemudian kurun selepas daripada aku. Summal ladhina yalunahum, kemudian selepas daripada aku. Jadi daripada sini ulama kata tiga guru yang terbaik selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum.